That's the way I had a feeling, you see? Lai tageti aku kabile cilainge daraje ciwa boi doroje ciwa gorenge ciwa ge gorenge ciwa curale ke usurale ke Ani, ¿no le dijo un moy? Jatuhnya patah mah, setinggi kok.
Guru. Rai sat nuai na. Boya. Ja boya. Rumah Om Abang tu rumah Om. Mesti ya. Dia ambilnya dari awak tu. Moglow. Ele ciri ki, ele ciri ki. Ciri ki. Bogobu. Mana le bogo busia? Ha. Ha. Wa. Sali. Wa itu kat wa. Ha. Ha. Bogobu. Kita samatara. Kogale. Sama baya. Mamu. Kogale. Kogale. Oh. Chile nahi. China. China. Ka ube hotel. Sini. Lepas tu lepak ka butui, ka ugai. Lepak ka ugai. Jadi orang, jadi pula kan. Jadi. Aku kuat dia. Ah, tu sama langit. Nah, apa dek?
Oi, cadê aí, Dima? Shabbat shalom.